Kenaikan kos operasi sebenarnya dan secara tidak langsung
untuk semua kereta-kereta resmi kami dapat menggunakan tajuk itu di atas bayaran klaim balik ataupun kagak atau dibayar oleh kami anak. Motosikal adalah penyumbang kematian yang tertinggi di Malaysia. Ya, boleh dikata 61%, lebih daripada separuh kematian di Malaysia adalah daripada penunggang motosikal. Pasar atau di mana sekalipun, memang itulah kereta kemudahan yang diberikan oleh